بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد wa ala alihi washabbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin ama ba'du apa khabar para penonton setia tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru saya mengharapkan walau di mana jua anda semua berada mudah-mudahan senantiasa dalam keadaan ceria-ceria selalu sihat wal afiat dirahmati dan disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin alhamdulillah marilah sama-sama kita pertama-tama dan selamanya kita rafa'kan setinggi-tinggi syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan terlebih lagi antara nikmat yang besar kita dijadikan sebagai sebahagian daripada umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillah kisahnya tanyalah ustaz pada pagi ini untuk siaran kita akan berbicara topik akhlak healing atau hilang Uh, dua bahasa kat situ, bahasa Inggeris dan juga bahasa Melayu healing atau hilang apakah yang dimaksudkan dengan healing dan apakah yang dikatakan healing sampai hilang, insyaAllah kita akan bicarakan panjang lebar untuk topik tanya Ustaz pada pagi ini kita tampilkan uh, bintang ilmuan iaitu Al-Fadhil Ustaz Izhar Nazri Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh siap, siap. Saya alhamdulillah dah lama lama. Lama tu. Selalu dengan sepelah lama tak jumpa. <laughs> Betul. Allahuakbar. <laughs> alhamdulillah semoga alhamdulillah. Allah taala pelihara ustaz untuk kami masih memerlukan khidmat ustaz ni nak Allah. bimbing kami nak kongsikan ilmu ramai para peruntun yang menanti-nantikan siaran healing atau hilang ini untuk kita mendepani cabaran kehidupan, Mehnah tribulasi pastinya terkadang kita memerlukan ketenangan dan ini bagaimana Islam Uh, memberikan garis panduan InsyaAllah kita akan bicarakan Dan cuma untuk uh, permulaan ini Kita kempen sekali lagi kepada para penonton Seperti biasa anda boleh ikuti kami uh, Menerusi TV3 dan juga TV9 Di TV9 kita lanjutkan 30 minit siaran tambahan Sehingga jam 8.30 pagi Terus setia menonton Sehingga ke hujung siaran Jangan lupa bagi yang menonton Menerusi FB Live Untuk tekan butang kongsi Sama-sama kita bantu sebar luaskan Mudah-mudahan bermanfaat. Bagi yang ingin mengajukan soalan dan juga yang telah mengajukan soalan, terima kasih kita ucapkan kepada mereka yang sudi bersama-sama dengan Tanyalah Ustaz pada pagi ini. Fadil Ustaz, akhlak healing atau hilang. Mungkin sebagai mukadimah khulasah perbincangan awal healing atau hilang seserahkan kepada Fadil Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. ilma lana illa ma 'alamtana innaka antal alimul hakim. rabbi sadri wa amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum. dan juga selamat sejahtera kepada semua penonton-penonton setia Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru dan khususnya saya nak ucapkan terima kasih kepada sahabat saya berada bersama-sama dengan saya dari Anas masya-Allah tabarakallah dan hari ini kita nak bercerita tentang healing atau hilang. Saya nak buka gelanggang perbicaraan kita dengan menyebut dan memetik satu ayat al-Quran daripada surah al-ankabut ayat kedua apa kata Allah a'udzubillahi minasyaitonir rajim ahasibannasu ayutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun sadaqallahu azim apa kata Allah dalam al-Quran Allah kata adakah mereka menyangka manusia-manusia ini menyangka bahawa mereka kami biarkan untuk declare diri mereka ini beriman sudah berhijrah sudah dekat dengan Allah tetapi mereka ini masih lagi belum diuji oleh kami fitrah kita sebagai satu manusia yang berada di dunia, memang dunia ni tempat untuk diuji, darul imtihan tempat hmm. untuk kita akan dapat pelbagai ujian, sangat pelik lah kalau kita duduk dekat dunia, tapi tak dapat ujian, maka bila kita ni diuji dengan pelbagai segmen dan spektrum. Ada diuji dengan kesihatan, ada yang diuji dengan kewangan, ada yang diuji dengan hubungan kekeluargaan, diuji dengan adik-beradik, suami isteri, anak-anak dan sebagainya. Nak tak nak kita pasti akan diuji. Maka bila diuji itulah, maka waktu tu kita mula tercari-cari bagaimana cara untuk nak melalui ujian tersebut. Maka ada orang dia cari cara sendiri. Ini cara aku dalam nak uruskan ujian. Ini cara aku dan nak lalui ujian. Maka nak tak nak kita tak boleh lari cara yang ada jaminan. Cara yang pasti berjaya adalah cara yang ditunjukkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab kalau kita guna cara kita Bapa ramai orang yang cuba untuk sembuh daripada ujian, lalui ujian tapi guna cara sendiri. Akhirnya makin sakit, makin teruk dan makin melarat. Sebab itulah hari ini kita nak buka cerita, perbicaraan kita, perkongsian kita tentang bagaimana agama mengajar kita apabila kita nak melalui ujian-ujian dalam kehidupan kita. Bagaimana cara nabi dan para nabi rasul terdahulu melalui ujian-ujian mereka, ya Allah rakamkan Al-Quran untuk siapa? untuk kita akhir zaman ni untuk meneliti dan juga melihat inilah cara sebenarnya untuk healing yang sebenar-benarnya sembuh sebenar-benarnya daripada setiap luka-luka emosi kita luka-luka dalam kehidupan kita asbab ujian itu dan membuatkan kita makin hampir dan dekat dengan Allah subhanahu wa ta'ala hmm, tabarakallah nak bagi pantun sikit lah rasa syahdu bila dengar tu sebab yelah masing-masing manusia ni dia ada perjalanan hidup yang tersendiri rencam mehnah hmm. tribulasi jadi Uh, saya simpulkan dalam satu rangkap pantun ya. cincin permata di telapak tangan menjadi tanda darah berpunya hmm. air mata dibuang jangan hmm. gagal kecewa bukan selamanya uh <laughs> ada <laughs> nak beli mungkin sekejap lagi beli <laughs> <laughs> baik kita nak teruskan dengan soalan daripada sahabat Facebook kita Laila Dilarosah baik ustaz bagaimanakah caranya untuk kita mengikuti self healing cara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adakah healing ini memerlukan rawatan yang dalam masa yang sama juga perhatian orang sekeliling atau perlu untuk menyendiri agar lebih muhasabah diri mohon bicara fadzilas okey kita kita kira ini soalan hmm. pertamalah untuk berkenaan dengan healing cara Nabi Muhammad ya, sallallahu alaihi wasallam ada ketikanya Nabi menyendiri dan hmm. ada ketikanya Nabi memerlukan orang sekeliling untuk proses Nabi healing daripada dalam kehidupan dan ujian baginda. Sebagai contoh, ketika Nabi melihat kerosakan, kebobrokan dan juga kejahilan yang berlaku dalam kalangan masyarakat kafir Quraisy, maka Nabi menyendiri di Gua Hira. Dalam keadaan berhalwah uh, menyendiri, bermohon pada Allah supaya Allah berikan kekuatan. Maka itu tanda dan contoh ada ketika kita perlu sendiri ada orang kadang-kadang kan bila dia diuji dia tak nak dengar orang sembang dia tak nak dia tak hmm. boleh dengar orang punya nasihat dia perlu bertenang dan itulah fasa di mana kita kadang-kadang ada satu keadaan kita memerlukan masa untuk sendiri dan tapi kita tak boleh hanya berpandukan pada ini semata-mata sebab ada ketikanya nabi selepas dapat wahyu di gua hira apa nabi buat nabi turun dan nabi bertemu berjumpa dengan isteri baginda Sayyidatina Siti Khadijah dan menceritakan apa yang berlaku. Maknanya dalam proses sembuh juga kita perlu kongsi. Kita hmm. perlu cerita dan minta nasihat. Kita tak boleh ego dengan katakan bawa tak apa. Aku seorang-seorang boleh hadaplah masalah ni. Tak apa aku tak perlukan orang lain. Bukankah itu perkataan orang sombong? Yeah. Dan Nabi ses manusia paling sempurna pun dia berkongsi, berkongsi masalah dengan istrinya tercinta dan lepas itu Siti Khadijah melakukan langkah yang betul iaitu minta nasihat pada orang lain dan akhirnya Nabi bergerak melalui ujian dengan ada sahabat-sahabat di sisi Secara logiknya, ya. Nabi adalah Rasul yang kalau minta pada Allah, malaikat akan turun membantu Nabi. Tapi kenapa dalam episod-episod oh. dakwah Nabi, ada sahabat-sahabat di sisi? Untuk mengajar kita, hidup kita tak boleh seorang diri. Hmm. Kita perlukan manusia-manusia di sekeliling kita untuk support kita, jadi support sistem. Maka, hmm. untuk jawab soalan daripada penonton kita, ada ketikanya kita perlu seorang diri seperti yang Nabi buat, dan ada ketikanya kita perlukan pasangan environment support system hmm. untuk menasihati kita betul. dan juga kita dapat ruang untuk meluahkan kita punya masalah untuk dapatkan nasihat yang baik dan betul. Ada orang dia saya bukan tak nak share ustaz tak nak kongsi tapi saya ni jenis apa introvert introvert. introvert. Ha dia dia nak cari turning point ataupun titik tolak nak pergi cerita tu dia memerlukan kekuatan. Mungkin sedikit ustaz boleh perincikan sedikit bantu. Hmm. Uh, that's why kenapa nabi sebut dalam hadis ah uh, tidak sempurna keimanan seseorang hmm. ini apabila dia tidak boleh mencintai orang lain seperti mana dia cinta pada diri sendiri hmm. maknanya tugas kita juga sebagai rakan-rakan yang ada kawan yang sedang diuji hmm. kita juga kena ambil tanggungjawab untuk tanya khabar hmm. kita ambil eh hang, hang ni hilang ni hampir mana hmm. ni eh hang ni uh, okey ke ni kan hmm. lama dah tak hmm. up story up status selalunya satu hari sampai 50 status kan hari dah sebulan dah tak up status so dengan cara kita tanya khabar hmm. bukankah itu juga adalah sunnah Nabi dan so, bila kita tanya khabar kita ziarah inilah cara untuk kita bantu yang mungkin orang introvert dia bukan mm -hmm. tak nak cerita tapi yeah. dia tak susah nak mulakan tapi bila kita mulakan itu cara dia nak membuka ruang untuk dia nak meluah bercerita dan juga meminta nasihat mm -hmm. so tugas masing-masing dalam yeah. healing ni sebenarnya mm -hmm. maknanya kita setiap lapisan masyarakat dia perlu memainkan peranan mm. kan kalau keluarga keluarga kalau kawan sahabat kalau dia ada beza kawan dengan sahabat ha kan ah. nanti kita perincikan sebab kita nak uh, minta ustaz cerita sedikit mungkin uh, Uh, kisah di sebalik uh, dihiburkan Nabi saw dalam peristiwa Isra' wal Mi'raj tahun yang dinamakan uh, tahun Amul Huzun tahun kesedihan mungkin ustaz boleh kongsikan sedikit apa apakah uh, dia punya kronologi dan juga yang beroh besar di sebalik perjalanan tu ustaz sedikit. baik uh, secara ringkasnya yeah. pada tahun itu berlaku banyak insiden-insiden yang hmm. besar yang sangat yeah. menyedihkan nabi sehingga digelar tahun kesedihan nabi kehilangan banyak support system yang sangat kuat hmm. nabi sebelum ini ada uh, ayah ada ayah bapa saudara dia hmm. abu talibnya jadi support system dari segi politik <coughs> dan keselamatan yeah. allah ambil abu talib Nabi ada support system dari segi emosi dan kasih sayang. Allah amin. Sayyidatina Siti Khadijah. Dan waktu itu umat Islam ditindas, dipulaukan, tidak diterima di Taif dan banyak lagi insiden-insiden yang lain menyebabkan Nabi betul-betul dan dan waktu itu Allah telah menggembirakan Nabi. Allah telah meraihkan Nabi dengan cara Allah telah menghadiahkan satu hadiah yang besar yang hanya diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu satu perjalanan Isra wal Mi'raj. Okey, jom kita tengok mesej tersirat di situ. Kita tak akan dapatlah Isra wal Mi'raj tu. Ha, yeah. kalau ada orang kata semalam-semalam saya telah melalui peristiwa Isra dan Mi'raj, ha, kita kena check balik dia Hebat ada tu, problem ibat. tu. Hebat tu kan? <laughs> dah tak ada dah. Nabi <laughs> je yang akan melalui Isra Mi'raj. Maka Isra Mi'raj diceritakan untuk ada mesej tersirat yang disampaikan pada kita. Apa mm -hmm. antaranya? Antaranya adalah dalam proses Nabi healing Allah telah membawa Nabi keluar daripada sekel yang sangat menekan, yeah. membawa Nabi melihat keajaiban, ganjaran-ganjaran dipaparkan syurga untuk bagi semangat pada Nabi untuk teruskan dakwah. Sama juga macam kita. Mm -hmm. Kalau kita tengah nak proses healing kan, antara menjadi sunnah adalah kita kena berjalan. Yeah. Berjalan, nak pergi, nak pergi bercuti ke yeah. tak kisahlah, tak semesti kena luar negara yeah. kan tapi keluar daripada kawasan kita mm -hmm. itu satu proses yang diajarkan oleh Ishak Miraj mm. untuk buatkan kita ni boleh bertenang, lapang yeah. dan juga sembuh daripada luka-luka mm. emosi. Cuma berjalan tu lah uh, Orang Perak kata Tak apa-apa ada model ha, Makan muda <laughs> <laughs> ha, Itu insyaAllah kita boleh kumpul lah kot, Buat tabur khas dan sebagainya Ni 50 tahun kahwin tak pernah pergi berjalan Allah. Suami so, dia kata Kan awak dulu tak ingat ke Kalau dah jodoh tak ke mana Saya kata tu yang tak ke mana-mana <laughs> <tu. laughs> Jadi <laughs> jangan dapat suami lori buruk ni Kita kena bagilah sedikit reward Save hmm. reward Bagi si segi kita dan sebagainya InsyaAllah Banyak akan kita kongsikan Untuk topik kita hmm. akhlak healing atau hilang Terus kekal bersama hmm. eh, Ustaz Ustaz, biar tahu jangan keliru Alhamdulillah Tanyalah Ustaz Biar tahu jangan keliru Kembali bersiaran Bersama-sama dengan Fadli Ustaz Izhar Nazri Untuk akhlak healing atau hilang Dan Fadli Ustaz Kita dah pun ceritakan Sebelum sedikit Dah menjawab soalan Sahabat-sahabat kita Ceritakan juga tentang Ibrah di sebalik Isra Mi'raj tadi pun Ustaz dah sebut. Kita nak sambung soalan daripada Masri uh, Masrifah Nur Jama'in di Facebook. Uh, apakah yang menyebabkan seseorang itu jauh daripada Allah dan hilang keyakinan diri ketika memilih cara healing yang salah atau yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mohon perkongsian ustaz. Okey, terima kasih kepada puan Masrifah. Ah mm -hmm. uh, bila cerita tentang nak healing kan? Bila yeah. kita berada di titik terendah dalam kehidupan kita, waktu tu kita mula mencari tempat untuk berpaut. Mm -hmm. Salah satu kebodohan kita sebagai satu manusia adalah apabila kita dikecewakan oleh dunia, yeah. kita makin cari lagi dunia. Mm -hmm. Bila kita dikecewakan oleh manusia, kita makin cari lagi manusia yang lain. Bukankah manusia ataupun makhluk ini sifatnya adalah sementara, tidak menghargai dan juga berbolak-balik perasaan dan hati mereka. Akhirnya kita tetap akan kecewa dan kecewa. Ada orang ingat macam ni, awak mengecewakan saya, tak apalah saya cari orang lain. Dia mm -hmm. tak tahu ke orang lain tu pun juga adalah manusia juga. Yeah. Yang juga uh, Allah sebut dalam Quran qalilamma tashkurul sikit sangat antara hamba-hamba-ku ni yang pandai untuk nak menghargai yang appreciate. Maka akhirnya dia kecewa lagi. Pergi cari lagi manusia lain, kecewa lagi sebab tujuan turunnya ujian hanya ada satu saja. Pesan guru kami, setiap ujian turunkan whatever ujian sekalipun hanya satu saja tujuan dia. Tujuan dia adalah untuk membuatkan setiap kita ni manusia kembali hampir pada Allah itu tujuan dia maka bila satu ujian tu tak buatkan kita balik pada Allah berpaut kembali pada Allah kembali pada Allah maka Allah akan terus hmm. uji lagi tak balik lagi pada Allah Allah uji lagi tak balik lagi Allah uji lagi kita patut rasa syukur Allah masih sudi uji hmm. kita patut risau kalau Allah tidak uji lagi Betul. itu tanda Allah dah tak nak lagi dah untuk kita balik pada dia Betul. Inilah apa yang Uh, Firaun dapat. Inilah hmm. apa yang korun dapat, Haman dapat. Mereka ini tidak lagi diuji dengan kesusahan. Diberikan yeah. kesihatan, kemewahan, takhta, pangkat jawatan tinggi, buatkan mereka makin jauh dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka kalau healing yang kita buat ini buatkan kita makin jauh dengan Allah. Ni healing yang salah. Hmm. Sebab secara secara teknikalnya Setiap cara healing yang betul adalah buatkan kita makin sujud pada Allah, makin panjang doa kita, makin dalam zikir kita. Itulah healing yang benar yang buatkan jarak kita dengan Allah makin hampir dan makin sembuh. Hmm. Allah wajib. Allah, Allah Mudah-mudahan terjawab uh, soalan sahabat kita yang bertanya dan berikutnya Fatih Ustaz di Facebook kita ada soalan Nur Dahlia Biru. Hmm. Baik ustaz, apakah beza antara healing orang beriman dengan orang yang tidak beriman? Bagaimanakah konsep healing di dalam Islam? Sebagai seorang muslim, adakah tidak wajar untuk healing dengan cara hiburan yang kebaratan seperti pergi ke kelab malam, karaoke dan sebagainya yang menjurus kepada maksiat? Ha ini kaedah yang diambil yang tidak mengikut kepada syarak. Okay, sedikit sikit perkara ustaz. Dalam psikologi ada satu term ya. dipanggil sebagai escapism. Hmm. Escapism ni adalah kita mencari hiburan sementara untuk lari sekejap daripada masalah yang kita tengah fikir tu. Yeah. Maka ada orang escapism dengan cara macam mana? Ah pergi travel mm. kan, pergi melancong. Yeah. Itu cara untuk bertenang sekejap otak, fikiran, hati kita ni untuk kita come back stronger yeah. untuk hadap masalah mm. tu. Balik Tapi juga. Ah, balik stress balik <laughs> <alah>. <laughs> <Sekiranya> lagi kan? Ah <laughs> uh, dan ada orang mencari escapismnya dengan cara bermaksiat mm. kan, pergi kelab malam, yeah. pergi minum mm. kan dan sebagainya dan dia balik dalam keadaan dia belum bertenang sebab Allah. mana mana mungkin dapat ketenangan hmm. dalam kemaksiatan? Hmm. Mana ada bahagia dalam melanggar perintah Allah? Hmm. Mustahil. Mana mungkin ada? Maka bila dia mengambil eskapisme yang bersifat maksiat, yeah. dia balik dia bawa banyak lagi masalah. Hmm. Sebab tu kenapa dia masih dalam cycle yang sama masalah masalah dan tetap masalah tak yeah. keluar. Sebab dia tidak bawa diri dia dekat dengan penyelesai masalah hmm. itu Allah Subhanahu Wa Taala. Tak salah kita nak pergi melancung, tak hmm. salah kita nak masuk nature, tak salah kita nak pergi uh, untuk keluar bersia-sia tapi hmm. pastikan perbuatan kita pergi pantai, pergi laut kan, eh, pergi hmm. pulau ke buatkan kita makin hampir dengan Allah Subhanahu niat Wa Taala. Tu niat niat tulah. Hmm. Kalau sekadar pergi pulau, orang ni nak pergi pulau, orang ni hmm. pergi pergi pantai kenapa stress juga? Ada jiran saya hari-hari ke laut Hari ni ke laut. Ada <laughs> lain itu ke laut lain. Ada lain, lain laut Mulai lain. Lah. Lah. <laughs> kan? Ada orang pergi ke laut contoh kan. <laughs> kan? Keluar. Pergi macam-macam tempat tapi kenapa tak healing sebab sepatutnya niat pergi ke laut, ke pulau bersia-sia dengan niat supaya bila melihat uh, keajaiban dan juga kehebatan yeah. ciptaan Allah mm. makin hampir dengan Allah Betul. dan menguatkan lagi hati kita untuk melalui siri-siri ujian kita. Mm. So apa mm. beza orang beriman dengan tidak beriman? Mereka yeah. healing makin hampir mereka dengan Allah. Mm. Dan orang yang tidak beriman, mereka healing buatkan cara itu makin jauh dengan Allah, yeah. langgar perintah Allah dan juga tenggelam dalam kemaksiatan. Mm. Allah Dan ustaz, uh, ada juga orang yang healing tadi ustaz sebut dengan berjalan atau melancung. Ada yang healing dengan makan. Dari mm. saya Ustaz, kalau saya stres, saya nak uh, relax sikit, saya makan. Makan ni sampai tak ingat dunia. Dah, ya, mentang-mentang dia duit banyak kan? <laughs> makan sampai dia, bila dia makan tu, dia rasa seolah-olah macam hilang masalah dia. Mm -hmm. Dan sampai memberi kesan pula kepada kesihatan tubuh. Mungkin sedikit pesanan senseous. Okey. Uh, dalam konteks uh, psikologi, yeah. dalam proses penyembuhan dia ada banyak spektrum dan mm -hmm. salah satu adalah pemakanan. Yeah. So ada orang yang dia stres dia makan coklat, mm -hmm. dia makan benda-benda manis, dia yeah. suka makan uh, snacks kan. Mm -hmm. Sebab benda tu sebenarnya dia spike kan dopamin hormon mm -hmm. dalam dalam badan kita ni. mak-mak yeah. uh, uh, kan dopamin tu menetap apa tau kan. So dia hormonlah hormon gembira, hormon, hormon gembiralah yeah, yeah. lah kan. Tapi hormon itu dia datang dalam keadaan unnatural. Sepatutnya mm -hmm. dopamin tu dia dapat daripada mungkin uh, Uh, exercise, yeah. jogging, uh, gaya hidup yang sihat. So bila dapat benda tu instant, yeah. jadi benda tu akan merosakkan kita punya mm -hmm. uh, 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 hormon kita punya regulation kita ni mm -hmm. cerita saya panjang pula. Cuma yeah. nak bagi tahu uh, perbuatan itu perbuatan yang tidak sihat sepatutnya dengan healing itu, salah satu cara kaedah adalah kita tukar pemakanan dengan pemakanan yang sihat, mm -hmm. sebab dia memberi kesan sangat besar sebab tu kenapa, antara sunnah Nabi yang terbesar dalam ekspek pemakanan, mm -hmm. adalah Nabi berpuasa dengan puasa daud, contoh mm -hmm. kan, satu hari makan, satu hari puasa, satu hari makan, satu hari puasa, sebab mm -hmm. apa? sebab dengan mengubah rutin pemakanan kita yeah. dia akan mengubah kita punya psikologi emosi, hormon kita, mm -hmm. untuk stabil sebulan, sebab nak tak nak kita kena akui, yeah. kebanyakan penyakit dalam badan kita, dia berpunca daripada perut kita mm -hmm. ha, datang macam-macam kau sumbat macam-macam yeah. kau masukkan, dia akan efek kita punya seluruh uh, apa tu, fungsi badan kita mm -hmm. dan efek emosi dan mental kita yeah. secara tidak langsung mm -hmm. jadi, uh, beringat sebelum kenalah terutamanya dalam bak makan, kita perlu berhati-hati kerana tubuh kita juga ada hak dan juga tang tanggungjawab yang perlu kita berikan. Fadil Ustaz, kita raikan lagi soalan daripada sahabat Facebook kita, banyak yang hantarkan soalan terima kasih kita ucapkan Berikutnya kita ada Faizal Muhammad Faizal Ahmad Ustaz, jika ada masalah Kita hmm. cuba lari daripada masalah Contohnya hmm. pergi bercuti atau tepi pantai hmm. Namun selepas tamat cuti Kembali kepada fitrah, back to normal Kepala serabut kembali Selagi kita hidup, selagi itu Tidak akan boleh lari daripada masalah Soalannya Ustaz Adakah mendekatkan diri kepada sang pencipta satu-satunya jalan yang terbaik untuk merasa lebih tenang dan selamat di dunia dan yang penting di akhirat Ustaz? Soalan pertama, siapa yang boleh menyembuhkan luka kita selain Allah? Tak ada. Tak ada. Maka satu-satunya jalan untuk kita nak sembuh adalah kembali pada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma janganlah salah kau orang yang pergi melancung. Engkau yeah. melancung-melancung gila masjid, hmm. gila surau kan kau nak melancung, kau <laughs> nak berjalan. Padahal tak salah pun tuan <laughs> <aku buat laughs> tu. Bakak-bakak <laughs> mungkin dia dah menabung daripada yeah, kecil betul. kan. Pi lah melancung tak ada masalah pun. Memang yeah. Allah minta kita untuk tengok ciptaan dia, betul. tengok dunia-dunia luar ni. Dan tak salah pun kita nak pergi ke surau, ke masjid, tak ada masalah. Mm. Yang masalah adalah niat dan hati yang kita bawa tu. Kadang-kadang orang -kadang, pergi Zikir pergi tapi bawa kesombongan bawa keangkuhan makin jauh dia dengan Allah walaupun zikir dia beribu ada orang dia pergi melancung lihat keajaiban Allah dia rasa hamba dia rasa hina dia makin dekat dengan Allah itulah sebaik-baik healing cuma yang saya nak sebut adalah ramai orang dia salah faham tentang dekat part pergi melancung lah pergi bersia-sia ni buang masa je balik serabut pula tuan-tuan perempuan ini juga dilakukan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika mana Nabi ditekan di Mekah Waktu itu Nabi berhijrah. Berhijrah adakah Nabi sedang lari daripada masalah? Tidak. Nabi berhijrah ke Madinah untuk apa? Untuk mengumpul kekuatan. Dan akhirnya Nabi kembali balik ke Mekah Sebab tu berlaku peristiwa Fatul Mekah Pembukaan Mekah Nabi come back stronger Datang dalam keadaan lebih kuat daripada sebelum itu Itu juga dilakukan oleh Nabi Yusuf AS Allah pisahkan Nabi Yusuf dengan adik-beradiknya Daripada Kanan ke Mesir Untuk apa ke Mesir itu? Adakah Yusuf ini Allah nak larikan dia daripada masalah? Bukan Untuk Allah develop Nabi Yusuf AS Menjadi orang yang hebat dan kuat Dan akhirnya Allah pertemukan semula Nabi Yusuf dengan abang-abangnya yang dulunya berniat nak bunuh dia. Abang-abangnya yang dah buang dia dekat telaga buta. Untuk apa di ada jarak daripada masalah itu? Bukan untuk lari, tapi untuk mengumpul kekuatan. Maka rugilah kita pergi melancung tepi pantai, tepi laut, tapi sekadar niat untuk lari daripada masalah. Beruntunglah orang yang menjarakkan diri seketika daripada sekel yang masalah, toksik dan juga bebanan-bebanan untuk kumpul kekuatan untuk kembali balik berhadapan dengan hujan. Hujan bukan untuk kita lari daripada dia, tapi untuk kita berurus urus ber berurusan dengan dia dan hadap hujan itu sebab tuan-tuan puan-puan, semua ujian tak ada yang Allah bagi yang kita tak mampu. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Semua yang Allah bagi semuanya yang kita mampu. Kalau tak mampu, Allah pasti takkan bagi. Sebab tu kenapa jangan lari daripada masalah tapi ambillah sedikit ruang dan jarak kumpul kekuatan untuk hadap balik ujian yang Allah tahu kita mampu. Mm -hmm. Allahu Allah Akbar. Bila Ustaz sebut tentang ada orang yang bila dia ke masjid pun makin bertambah tertekan dia sebab niat dia tadi tu. Dan ya. terkadang bila dia melihat orang lain lebih daripada dia menyebabkan timbul Penyakit-penyakit uh, hati seperti dengki, hasad dan sebagainya. Mungkin cara untuk kita mengenal pasti masalah atau punca itu juga penting Ustaz. Sedikit pencerahan daripada Ustaz. <coughs> Ramai orang hmm. melihat masalah tu datang daripada manusia. Yeah. Sebab tu dia hidup dalam blaming people. Hmm. Kau yang salah, jiran kau yang salah, hmm. mulut kau lah finah aku. Maka hidup dalam uh, blaming people itu perkara yang sangat mudah sebab mencari salah orang tu benda yang mudah. Yeah. Tapi dia akan terus tak boleh sembuh sebab dia tidak melihat satu layer lagi. Mm -hmm. Apa dia? Layer lain lagi adalah macam ni. Macam kita nak melihat satu ujian tu. Kita tahu secara asbabnya lidah orang tu yang sakiti kita. Yeah. Tapi jom kita lihat satu layer lagi. Siapa yang mengizinkan lidah itu untuk bergerak dan berbicara <coughs> untuk menyakiti kita? Mm -hmm dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita tahu yang menyakiti kita itu adalah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tak pernah izinkan sesuatu perkara itu berlaku dengan kebencian, tapi Allah izinkan perkara itu berlaku dengan kasih sayang Allah supaya mendidik kita banyak perkara. Sebab itulah bila kita tahu ujian ini datang daripada Allah, kita tak bimbang. Sebab pertama Allah bagi kita mampu. Kedua, Allah kan beri dengan kebencian Allah beri dengan kasih sayang mungkin sebab kita disakiti itu dan kita maafkan orang tu itu cara bagaimana Allah nak maafkan kita seperti mana Allah rakamkan dalam Surah An Nur ayat 22 sesiapa yang memaafkan dan memberlapang dada dengan seseorang yang menyakiti dia. Maka Allah akan maafkan dia. Hmm. Ha, so itu cara kita melihat ujian. Melihat ujian itu semuanya datang daripada Allah. Dan hmm. itu semua adalah terjemahan kasih sayang Allah. Walaupun itu menyakitkan kita. Berapa ramai orang yang terluka. Dengan luka itulah dia kembali pada hmm. pencipta. Allahu Akbar. Luka di tangan. Nampak di mata. Luka di hati hanya Allah yang tahu. Allah. Itu so, bukan bantuan dia. Bukan bantuan lah. Kiasan. Kiasan. Dia. Baik, insyaAllah banyak lagi akan kita kongsikan untuk uh, tajuk kita healing uh, atau hilang dalam bahagian akhlak. Bersama dengan Fadil Ustaz Izhan Nazri. Terus kekal bersama Tayyip Ustaz. Biar tahu jangan kita. Ustaz biar tahu jangan keliru kembali untuk bersama-sama kita berbicara akhlak healing atau hilang bersama dengan Fadil Ustaz Izhar Nazri kepada anda para penonton ibu-ibu ayah-ayah bakal penghuni syurga Allah Subhanahu Wa Taala amin insyaallah mudah-mudahan kena amin kuat sikit itu tu saya doakan semoga kita semua Baik. dikumpulkan di dalam syurganya Allah Subhanahu Wa Taala amin insyaallah amin, dan Allah. Fadil Ustaz ya. akhlak healing atau hilang mungkin uh, dalam sudut pandang uh, kisah yang kita boleh ambil daripada uh, kehidupan para sahabat bagaimana mereka menghilangkan resah tekanan depresi apa saja yang berlaku gaya sahabat untuk healing mungkin okay, sebagai panduan kita oh, Ustaz. Sebab kita pun kena melihat bagaimana sahabat hmm. melalui kehidupan sebab yeah. sahabat melihat dengan mata kepala mereka sendiri bagaimana nabi melalui kehidupan yeah. dan sahabat ini digelar Radiyallahu wa raduan. Mereka ini dapat reda Allah dan mereka redha pada Allah Subhanahuwataala. Saya ambil salah satu contoh seorang sahabiah namanya Ummu Salamah. Ummu hmm. Salamah ni saya pendekkan ceritalah eh. Ummu Salamah, suaminya Abu Salamah hmm. dan mereka berdua ni kira kalau dalam kalangan sahabat dipanggil sebagai perfect couple lah loving couple lah memang sangat berkasih sayang Abu Salamah pun baik Ummu Salamah pun sangat mencintai suaminya dan satu hari Allah takdirkan Abu Salamah ini meninggal dunia. Dan waktu itu Ummu Salam merasakan satu kehilangan yang sangat besar hmm. dalam kehidupan dia dan pasti dan pasti tuan penonton perempuan ibu-ibu ayah ayah kat luar sana mungkin pernah melalui ujian-ujian dalam kehilangan. Maka Ummu Salamah ini dia bersedih, dia kecewa sebagai fitrah satu manusia, dia tetap juga ada rasa emosi itu. Waktu tu Ummu Salamah teringat satu doa yang nabi pernah ajar pada para sahabat dan doa ini adalah doa yang dibacakan sangat bagus untuk orang yang diuji dengan kehilangan apa doanya ah ha, ni saya nak start baca dah ni eh, ibu-ibu mak cik-mak makcik pacik-paci kena dengar doa ni namanya doa ummu salamah ah ha, kan doanya adalah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Apa maksudnya? Daripada Allah kami datang, daripada Allah kami kembali. Ya Allah, kurniakanlah kebaikan dalam musibah ini dan kau gantikanlah yang lebih baik daripada apa yang kau ambil. Hmm. Umur Salamah sebelum doa dengan doa ni dia terfikir, mana ada dah yang lebih baik daripada suami aku Abu Salamah hmm. ni, tapi sebabkan ah ini cara healing uh, para sahabat. Yeah. Mereka yakin apa yang Allah ambil, Allah tak akan bagi yang sama. Allah akan bagi yang lebih baik maka dengan keyakinan pergantungan pada Allah Ummu Salamah doa dengan doa ini apa jadi Allah kabulkan doa Ummu Salamah hmm. Rasulullah sendiri yang masuk meminang Ummu Salamah Allah. mana ada lelaki yang lebih baik daripada Nabi sallallahu Al alaihi wasallam sebabkan keyakinan para sahabat dalam berdoa dan memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka healing terbaik adalah kita yakin apa yang Allah ambil Allah pasti ganti yang lebih baik hmm. macam mana pun masalah kita macam mana pun salah kita macam mana pun berada di titik mana dalam kehidupan kita pun Allah tak pernah tinggalkan kita, hmm. dan inilah keyakinan yang dibawa oleh para sahabat dalam melalui episod-episod episod kesusahan dan kepayahan hmm. dalam kehidupan mereka di dunia. Betul. Ada isi-isi kita ataupun ibu-ibu uh, di luar sana dalam keadaan. Uh, dia stres ni bila hilang barang yang dia sayang contohnya hmm. ada setengah ada satu orang mak cik tu pernah ada kata ustaz saya barang kemas arwah suami saya bagi sampai sekarang tak jumpa-jumpa stres ni dia kata Allah. setiap kali fikir tu jadi stres hmm. jadi saya pernah uh, dengar bila ustaz sebut doa tu sibuk teringat nak share doa cuma saya tak ingat matan ataupun hadis tu jadi bila ustaz share hari ni kongsikan hmm. uh, mungkin saya mengharapkan mak cik tu menontonlah siaran ah. kita pada pagi ni insyaallah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairum minha mudah-mudahan Allah Subhanahuwataala ganjarkan atas musibah tersebut dan gantikan dengan yang lebih baik insya-Allah. Fadil Ustaz, kita raikan lagi soalan daripada sahabat kita tapi sebelum tu Ustaz, kita nak minta Ustaz share ataupun kongsikan sedikit tadi dah Ustaz dah sebut berjalan tetapi healing dengan berjalan kali ini dia berbeza sedikit iaitu berkenaan dengan menunaikan umrah. Oh. Ada orang je ...pergi Mekah. Mm -mm. Healing je... ...pergi Madinah. Mm. Jadi Ustaz mungkin sedikit percerahan... ...sampai terkadang tu... Uh, ...menimbulkan... ...orang kata apa... ...persepsi yang tak baik juga... ...nampak mm. ini... ...nak healing ke... ...nak menunjuk. Uh, jadi... Mm. ...menimbulkan fitnah pula Ustaz. Mungkin sedikit percerahan tu Ustaz. Um, saya sebut ni... ...untuk guideline kita. Mm -hmm. uh, pasti dan pasti... ...tempat terbaik... ...yang paling suci... ...di muka bumi ini adalah... Mekah dan Madinah. Yeah. Di Mekah tempat beribadah, di Madinah adanya jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini dua tempat yang mulia dan pasti tempat yang paling tenang adalah di sana. Tapi kenapa ada orang dia pergi umrah berkali-kali balik serabut juga? Mm -hmm. Ish pelik juga aku dah pergi tempat paling suci dah ni. Mana ada tempat yang lagi suci daripada Mekah yeah. Madinah dah tak ada. Yeah. Maka kenapa jadi macam tu? Ah ha, dekat sinilah kita kena check niat kita. Mungkin ni kita check di sini tau. Mungkin masa kita pergi umrah itu kita menunaikan ibadah itu kita menunaikan dalam keadaan kita sibuk nak paparkan pada orang. Yeah. Kita sibuk dengan video kita, kita sibuk dengan gambar kita, kita sibuk dengan video call kita nak bagi tahu satu dunia jiran-jiran satu taman kita yang kita sudah pergi umrah. Mm hmm. Balik tak dapat apa-apa. Ya. Yeah. Anas, saya pernah satu flight nak ke Madinah waktu tu, mm. uh, sebelum nak touchdown kat airport. Seat depan saya yeah. ada seorang perempuan ni. Dia tiba-tiba menangis macam budak kecil. Mm -hmm. Saya pelik kenapa nangis ni kan? rupa rupanya dia nangis kenapa? Sebab dia baru saja melihat airport di Madinah, dia mm. menangis sebab terlalu rindu pada Rasulullah. First time ke? Okay? Hmm. Waktu itu mungkin dia rindunya pada Rasul. Dengan yeah. hanya melihat tanah Madinah pun telah dia menangis, apatah lagi kalau masuk ke Raudhah lalu makam uh, Rasulullah SAW. Inilah healing yang dia adalah urusan kita dengan Allah. Mm hmm journey kita dengan Allah nak berziarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka apa kata kepada siapa yang merancang untuk ke umrah lepas ini mm -hmm. kita cuba letak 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 tepi dulu mm hempun-hempun -hmm. semua yeah. sebab kawan-kawan jiran-jiran Kak Nak, Kak Kak apa semua mm -hmm. tu dia orang boleh buka je internet nak tengok semua gambar-gambar Kaabah apa semua mm -hmm. tu bukan kita nak kena provide kat dia orang yeah. tugas kita pergi ke sana untuk kita betul-betul bawa diri kita ni Bersihkan diri kita ini Dan kita dapat sifat healing Allah bersihkan kita Untuk kita balik dalam keadaan Allah telah cuci dosa kita yeah. ha, Itu yang sebaik-baik niat kita pergi Tak payah sibuk lah hmm. Nak tunjuk ke orang Nak cerita ke orang Buat video hmm. kan Buat live ha, Saya sekarang ada kat sini Hampir semua ni apa-apa tak, yeah. tak, tak, tak dipilih oleh Allah Saya ada <laughs> dipilih oleh Allah ha, tak. kan? Jadi takut-takut ada sifat kesombongan dalam hmm. hati kita ni Walaupun kita berada di tanah suci Betul Allahuakbar. Kita nak pastikan kita buat tu niat kita tu betul-betul Lillahi ta'ala ya, Bukan kerana lillahi content ke apa Lillahi <laughs> li content ke apa Kita tak nak Kita nak tujuan tu ya, ya. Pastikan kita uh, jadikan diri kita Sentiasa ada uh, panggil koreksi Atau muhasabah ya. Diri kita bersama insyaAllah Baik ya, Tanya Ustaz kita nak teruskan lagi Dengan uh, soalan daripada Juhara Abu Bakar ya. Di Facebook Ustaz apa yang akan terjadi Seandainya kita sering fokus Kepada kekurangan diri kita dan yang kedua, bagaimanakah cara untuk kita membina kekuatan diri setelah hilang, Ustaz? Ha, oh, menarik ni, hmm. salam puan. Kalau kita tak fokus pada kekurangan diri, kita hmm. akan mula fokus pada kekurangan pasangan. Yeah. Kita akan fokus kepada kekurangan jiran kita dan yeah. akhirnya kita tidak memperbaiki diri. Bukankah ujian tujuan dia adalah untuk baiki diri? Ya. Yeah. Tuan, -tuan pembuasi saya kongsikan satu keadaan uh, di mana iblis, uh, laknatullah yang dilaknat oleh Allah ini pernah buat salah. Apa salah dia? Salah dia adalah tidak sujud tunduk pada Nabi Adam alaihi salam. Nabi Adam pun pernah buat satu kesilapan iaitu telah menghampiri satu pohon yang dilarang dalam syurga. Dua-dua hmm. buat kesilapan. Tapi kenapa iblis ini dia dilaknat oleh Allah dan Nabi Adam alaihi salam Allah muliakan, Allah ampunkan masuk ke dalam syurga. Bah padahal dua-dua ni buat salah tau. Sebab ada satu perbezaannya. Perbezaannya adalah, apabila Iblis ini Allah laknat, maka Iblis menyalahkan Tuhan. Mm -hmm. Ini salah engkau, engkau yang dah laknat aku ya Allah. kan? Dan Iblis salahkan dan berdendam dengan Nabi Adam AS. Tapi, apa yang Nabi Adam buat apabila Nabi Adam ini buat kesilapan, dan Allah hantar ke dunia, inilah zikir dan doa yang Nabi Adam tak pernah tinggal dalam kehidupan Nabi. Apa dia? Mm -hmm. Rabbana zalamna anfusana وَإِلَّا taghfir lana, wa tarhamna hmm. lanakunanna minal khasirin Nabi Adam salahkan siapa? Nabi Adam, dia melihat kesilapan diri dia. Hmm. Ya Allah, aku yang dah zalim pada diri sini. Hmm. Nabi Adam bukan self-blame, hmm. tapi hmm. Nabi Adam take personal responsibility. Dia tahu ni salah dia hmm. dan dia baiki salah dia. Betul. Nabi Adam berdoa, tak ada berkata, Ya Allah, ni Iblis dah salah, dia hmm. yang hasut aku. Ada tak dirakamkan hmm. dalam sirah? Tak ada. tak ada. Sebab inilah cara healing dengan tidak blame orang lain hmm. tapi take personal responsibility pertanggungjawaban hmm. ke atas diri untuk hmm. memperbaiki kekurangan, kekurangan hmm. diri. Allah. Terkadang bila kita mengambil jalan untuk Uh, seperti yang Ustaz sebut tadi uh, Kita letakkan kesalahan pada diri kita uh, Supaya kita tidak menjadi orang yang menyalahkan orang ya. Tetapi orang mengambil kesempatan itu pula Mengatakan oh. Betul kan kata, Betul, betul Allah. awak yang salah Terutama dalam kehidupan rumah tangga dan sebagainya ya. Ataupun dalam kehidupan bermasyarakat Di pejabat dan sebagainya hmm. Kan saya dah kata Awak yang salah Betul kan ni awak dah mengaku hmm. Jadi terkadang Nak bina kekuatan itu juga ya. Dalam suasana sekolah err uh, circle yang orang kata apa toksik dia panggil selik bicara yeah. usas err um, um kita kena menyesal dengan kesalahan hmm. kita tapi yeah. jangan tenggelam dalam penyesalan <laughs> An, kita memang buat dosa tapi yeah. jangan te tenggelam dalam dosa kita Betul. sebab bila kita tenggelam dengan dosa kita tak apalah hmm. aku memang berdosa pun hmm. aku memang salah pun aku memang hmm. teruk pun akhirnya dia tidak hmm. lagi melangkah dalam kehidupan dia. Yeah. Dia rasa aku ni memang ahli neraka. Betullah macam kau cakap. Aku ni memang dah tak ada harapan. Bahkan banyak harapan-harapan yang Allah beri dalam Al-Quran. Banyak harapan-harapan yang Allah yang Nabi bagi tahu melalui hari-hari nabi. Contohnya Allah sebut dalam Al-Quran, hmm. "Qul yaa ibadī allazīna anfusihim la taqnaṭū min Bagi tahu pada hamba-hamba aku yang dah exceed the limit, yang dah melampau dah, yang dah langgar perintah aku, yang hmm. pergi buat beniak aku larang. Apa kata Allah? Allah bagi harapan, hmm. La taqnatum Mengerahmatillah. Jangan putus asa dengan rahmat aku, dengan kasih sayang aku. Inilah cara untuk meminda kekuatan diri dengan sangat yakin bahawa Allah tak akan pernah tinggalkan kita yeah. dan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa bagi ruang dan peluang untuk kita nak ubah diri jadi lebih baik mm -hmm. tapi manusia sentiasa akan ingat apa yang kita pernah buat mm -hmm. Allah menghapuskan dosa-dosa itu kita sebagai netizen kita ni mm -hmm. sebagai orang ramai kan bila kita nampak orang tu berubah kita jangan sebut lagi salah dia yang dulu. Sebab yeah. mungkin salah dia yang dulu, gambar dia yang dulu, hmm. perbuatan dia yang dulu, Allah telah ampunkan. Yeah. Kita pula yang pergi buka balik salah dia. Takut-takut tuan-tuan perempuan, ni salah kita ni, Allah dah ampun ke belum? Allah. Kita ni punya salah silap kita Kita ni Allah dah terima belum taubat kita mm -hmm. Tapi kita sibuk dengan dosa orang lain mm -hmm. Kita sibuk dengan taubat-taubat orang lain Patutnya kita kena fokus pada Apa kekurangan diri yang kita kena ubah Dan kita santuni orang yang Nak usaha berubah jadi lebih baik mm -hmm. Allahu Akbar Bila kita niat untuk jadi baik Allah Ta'ala akan berikan yang terbaik Datangkan orang yang baik-baik Dalam kehidupan kita Supaya kita berterusan Dijadikan sebagai orang yang baik Seterusnya dia akan dimasukkan dalam syurganya Allah subhanahu wa ta'ala pokok pangkalnya jangan berputus asa daripada rahmat dan pengampunan Allah Benar. subhanahu wa ta'ala soalan daripada Al-Shal di Facebook apakah penyebab yang menjadikan healing seseorang itu hilang dan tidak memberikan manfaat kepada dirinya meskipun hmm. sudah berkorban harta dan wang ringgit, mohon perkongsian Ustaz, bukan senang nak cari Uh, harta benda ni Ustaz Tiba-tiba Dibelanjakan di tempat Yang tidak memberikan manfaat Akhirnya hmm. hilang Begitu saja Ustaz Dalam modal keras Makan modal <laughs> Makan modal Maksudnya Tak healing pula Allah, Allah. Allah Macam mana Bertimpa-timpa pula kan hmm. Ingat tau Ujian ini Dia punya fungsinya Salah satunya adalah Untuk menjadikan kita ni Seorang hamba hmm. yeah. Sebab itulah Rahsia dalam penyembuhan Dalam israq dan mi'raj itu hmm. Dalam ayat Al-Quran Allah memanggil Nabi Untuk naik dalam peristiwa peristiwa Isra Mi'raj ini dengan panggilan apa Allah panggil Nabi dengan panggilan hamba. Sebab tu kenapa kita takkan heal selagi kita hujan itu tak menjadikan kita ini seorang hamba. Apa hmm. sifat hamba? Bila kita diuji apa sifat hamba yang sepatutnya ada dalam diri kita untuk kita kuat? Pertama sifat hamba adalah mengaku diri itu lemah. Mm -hmm. Kalau kita masih mengaku tak apa aku kuat, aku boleh settle masalah, aku boleh ubah keluarga aku, aku boleh ubah isteri aku. Waktu itu kita masih belum lagi jadi hamba mm -hmm. dan kita akan tetap terperangkap dalam ujian tersebut. Yeah. Hamba sepatutnya merasakan bahawa dia tak punya apa-apa, dia tak memiliki apa-apa. Sebab tu kenapa orang ada di kalangan manusia yang sukar sungguh nak sembuh daripada ujian kehilangan sebab dia masih rasa dia own something. Contoh, dia kehilangan ibu tercinta. Ya. Yeah. Dia, must, dia dia dia, dia tak boleh buat apa-apa dia dia tekan sampai depression sampai sakit sebab dia masih merasakan bahawa ibu tu adalah milik dia hakikatnya kita own apa-apa pun kita tak memiliki apa-apa pun bahkan diri kita pun bagi kita punya yeah. maka bila kita rasa memiliki ownership itu maka hmm. dia susah untuk kita nak buang sebab kita masih rasa ini aku punya hmm. ini mak aku ini ayah aku hakikatnya semuanya milik Allah Subhanahu Wa Taala dengan hujan sepatutnya melentur hati kita untuk membuang rasa pemilikan itu dan bila boleh melentur dan juga membuang rasa memiliki itulah proses baru bermulanya kita sembuh daripada luka-luka sebab kita tahu rupa-rupanya kita ini hanya hamba yang tak ada apa-apa, bahkan diri kita pun bukan kita yang punya. Pisang perangan buah rambutan bekal dibawa di hari cuti. Kecewa jangan dibiar berlarutan, redalah pada takdir ilahi. Insya-Allah kita akan kongsikan banyak lagi selepas pas ini. Terus kekal bersama Tanya Ustaz, biar tahu jangan terlalu. Alhamdulillah. Terima kasih, terima kasih dan terima kasih kepada anda para penonton tayar Ustaz. Biar tahu jangan keliru. Anda lihat senyuman saya yang lebar ni kerana apa? Kerana banyak tips, panduan perkongsian yang saya rasa cukup menarik yang dikongsikan oleh Fadli Ustaz Izzah Nazri panel jemputan kita pada hari ini untuk akhlak hilang atau hilang tajuk yang kita masih lagi bicarakan pada saat dan waktu ini. Terima kasih kepada anda yang menonton di Facebook Live. Jangan lupa untuk tekan butang kongsi. Sama-sama kita bantu, sebar, luaskan, mudah-mudahan bermanfaat insyaAllah. Fadli Ustaz, dalam uh, melayari uh, bahtera perkahwinan ini terkadang diuji dengan, iyalah ada naik turunnya, ada pasang surutnya, ibarat uh, ombak dan laut, oh, cik, macam oh, lagu pula kan. Jadi terkadang untuk mencari uh, titik uh, kebahagiaan itu terkadang memerlukan pengorbanan yang besar, hmm. Kata apa, healing dalam berumah tangga ini. Dan uh, kalau kita tengok, ada orang yang diuji dengan, uh, misalnya bawa ini ada isu ataupun uh, soalan yang ditanya kepada Ustaz, macam mana saya nak redha uh, dengan tekanan yang saya lalui bila benar dapat tahu suami kahwin lain. Hmm. Ha, suami kahwin baru lah, maksudnya saya jadi isteri yang pertama dan itu saya dapat madu. Jadi te tekanan itu. Ha, kadang orang perempuan ini dia dalam berzikir hebat, hmm. ha, tapi bila diuji dengan suami buat pangai sikit, ha, jadi... Kadang-kadang itu antara ujian yang besarlah kepada orang perempuan. Dan masyarakat pula buat tomahan dan sebagainya. Kononnya dia ni tak pandai jaga suami dan sebagainya. Sedikit bicara pada Ustaz. Tadi kita sebut tentang hamba. Yeah. Salah satu sifat hamba yang perlu ada adalah seorang hamba layak diuji. Mm -hmm. So diuji pula ada yang diuji dengan kesihatan ada diuji dengan kewangan dan ada juga mm -hmm. diuji dengan suami sendiri yeah. so bagaimana cara untuk kita nak berhadapan dengan tekanan kalau tekanan tu datang daripada dalam perkahwinan kita yeah. kan anak-anak kita especially pasangan kita lah mm -hmm. pertama sekali kita kena melihat bagaimana agama berada dalam rumah kita yeah. kan ada tak ada cerita tentang kebesaran Allah ada tak cerita tentang hadis-hadis Nabi dalam rumah kita ada tak bawa kehidupan baginda dalam rumah kita walaupun sekecil Kecil yang kita rasa contohnya adab tidur kan bagaimana nabi tidur bagaimana nabi masuk tandas bagaimana nabi makan ada tak diajar tentang agama dalam keluarga itu sebab mana mungkin Kehidupan satu perkahwinan itu Tenang dalam keadaan tak ada agama di dalam itu Itu yang pertama Kena check Dan nak kena check itu siapa? Suami hmm. isteri lah yeah. kan? Dan especially adalah suami itu sendiri Sebab itulah tanggungjawab Membawa agama dalam rumah tersebut Itu pertama Yang kedua adalah Jom kita lihat ramai orang Dia bila diuji dengan pasangan yeah. Kita ni Kita akan diuji dengan sesiapa yang kita terlalu sayang Mm -hmm. kalau yang kita terlalu sayang tu adalah suami kita akan diuji dengan suami mm -hmm. perangai suami yeah. suami aku bukan baik ke? eh tiba-tiba <laughs> jadi macam ni bukankah, kan bukankah bukankah ha. eh kenapa <laughs> jadi macam ni memang begitu kalau kita terlalu sayang betul. makhluk Allah akan uji mm -hmm. kenapa Allah uji dengan makhluk yang kita terlalu sayang yeah. sebab terlalu sayang itu tidak layak diletakkan pada makhluk betul sebab tu bila kita terlalu sayang suami kita terlalu mm -hmm. sayang anak kita maka Allah akan uji melalui suami dan anak kita mm -hmm. itu supaya apa supaya kenalah dengan zikir kita, ma fi qalbi ghairullah Tak ada dalam hati aku ni kecuali Allah. Mm -hmm. Supaya Allah nak mengeluarkan suami daripada hati kita, mengeluarkan anak daripada hati kita, mengeluarkan harta daripada hati kita, mm -hmm. supaya mereka ini hanya berada di tangan, di hati jangan. Mm -hmm. Supaya bila dia pergi, dia tidak terlalu melukakan dan bila dia ada di sisi, mm -hmm. dia tidak membuatkan kita sombong mm -hmm. dan juga angkuh. Kedua, yang ketiga, yang nipat part yang saya nak share Mungkinlah agak berat nak terima Tapi inilah hakikatnya yeah. Ramai orang bila dah diuji dengan pasangan Dia kata aku salah pilih husband Aku salah pilih pasangan Ini yeah. memang salah akulah Tuan-tuan perempuan Tak pernah ada salah dalam takdirnya Allah susun Betul. Asia tak pernah salah pilih suami yeah. Walaupun suaminya adalah Fir'aun Sebab mm. melalui Fir'aun itulah Asia masuk syurga mm -hmm. Belajar arti kesabaran Benar mm. Nabi Lut AS mm. Tidak pernah silap dalam memilih isteri walaupun isterinya tidak taat kepadanya sebab melalui isterinya itulah Nabi Lut a.s hmm. dinaikkan darjat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tak pernah ada point ataupun isu tentang tersalah pilih pasangan hmm. tapi yang pasangan itu dia sebenarnya adalah cara bagaimana Allah nak melayakkan kita untuk masuk syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab seluruh sahabat dan para Nabi masuk syurga dengan pintu kesusahan. Hmm. <coughs> kita pula tiba-tiba Macam mana aku nak masuk syurga senang? <coughs> macam mana aku nak masuk syurga tanpa kesusahan? Tak, memang untuk masuk syurga itu Perlukan kesusahan Sebab tu di awal ayat tadi Saya sebut pasal apa? Yeah. Ahsiban nasu ayyut roku ayyakulu amana wahum la yuftanun Adakah mereka menyangka mereka boleh katakan diri mereka beriman Tapi mereka belum diuji oleh kami <coughs> Kenapa Allah uji orang yang nak balik pada Allah Orang yang beriman saya ini nak jadi baik kenapa makin banyak pula ujian saya sebab hmm. itu cara untuk Allah nak mengesahkan keimanan seseorang itu. Hmm. Adakah bila diuji makin jauh dengan Allah atau makin hampir dengan Allah? Maka bila diuji dengan suami makin hampir dia dengan Allah, makin taat kepada Allah, makin dijaga amalan dia, makin panjang doa dia. Inilah contoh orang yang akan memasuki syurga melalui pintu suami dia sendiri. Hmm. Ha, sebab tu bersyukurlah Allah uji kita, kita patut risau bila Allah ...tidak lagi menguji kita. Mm -hmm. Allahu Akbar. Kita jangan mencari salah sesiapa. Uh, laluilah kehidupan yang penuh dengan warna-warna itu... ...seperti yang telah pun ditakdirkan oleh Allah Subhanahuwataala. Oh, hidup menu panjang, silap. Kalau tak kahwin pun tak apa. Eh, silap. Kenapa? Kau ada anak, eh. Dia, dia jadi, jadi oh. satu satu bebanan yang besar juga, Ustaz. Yeah, yeah, mungkin, uh, saya rasa tak puas. Ustaz, mungkin boleh perincikan boleh. sedikit lagi, Ustaz. Tambahan, Ustaz. Adalah hadis Nabi. Nabi sebut apa? Err... <coughs> uh, Antara pintu yang boleh membuka supaya iblis syaitan masuk ke dalam hati adalah yeah. perkataan kalau. Mm -hmm. Sebab itulah bila Anas sebut tadi tentang kalaulah aku tak jumpa orang mm -hmm. ni, kalaulah aku tak kahwin dengan orang mm. ni, kalaulah aku tak ada anak lagi. Mm. Perkataan kalau itu dia hanya mm. boleh kita guna untuk perkara yang di hadapan. Yeah. Kalau aku uh, study sungguh-sungguh Uh, insyaallah aku boleh yeah, berjaya. Yeah. Kalau aku kerja sungguh-sungguh insyaallah aku berjaya. Mm. Yang tak boleh adalah kalau yang telah pun berlaku. Mm. Kenapa? Sebab bila kita keluarkan perkataan kalaulah aku tak jumpa orang ni. Mm. Sebenarnya kita tak pusing dengan siapa. Kita yeah. sebenarnya bukan tak pusing dengan dia. Kita sedang tak puas hati dengan, dengan aturan dan susunan Allah yang maha adil yang maha mengetahui mm. sebenarnya tuan-tuan kita tengah rebel dengan siapa? Yeah. Kita tengah rebel dengan Tuhan. Protes eh. Protes. Mm -hmm. Tak setuju. Sebab apa? Sebab kita rasa cara kita betul. Kita nak hidup ikut kehendak kita bukan kehendak Allah. Allah. Bukankah tak ada yang telah disusun ini adalah kehendak Allah? Dan mm -hmm. ada ada ke yang lebih baik daripada kehendak Allah? Mm -hmm. Mungkin hari ini kita rasa kita tak suka, tapi yang tak suka itu, yang luka itulah sebenarnya baik untuk kita. Seperti yang Allah sebut dalam Quran, surah Al-Baqarah, mm -hmm. Allah sebut mungkin kau tak suka dengan luka ni, kau tak suka dengan perangai suami kau ni, kau tak suka dengan keadaan anak kau, tak suka dengan keadaan kewangan kau tapi inilah yang baik untuk kau bukankah dengan kekurangan ini, benda yang kau tak suka ini, buatkan kau makin hampir pada aku, hmm. maka tiada luka yang sia-sia, semuanya luka-luka yang buatkan kita dewasa dan makin dekat dengan hmm. dia sebab itulah ada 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 satu word kita kena berdamai dengan takdir takdir, takdir Tuhan. Hmm. Sebab takdir Tuhan tak pernah silap. Yang silapnya kita dalam menafsirkan takdir Tuhan. Hmm. Adakah ustaz bersetuju dengan saya antara pandangan yang menyebutkan bila kita berterusan uh, berada dalam kekecewaan ini, puncanya salah satu ialah berterusan mendengar lagu-lagu ataupun hiburan yang dia mengulik kekecewaan kita itu akhirnya mengembalikan nostalgia yang tidak sepatutnya berlaku. Contoh hmm. Uh, harapan setinggi gunung contoh oh, benderai menjadi contoh, contoh. kan uh, akhirnya benderai air mata dia pun benderai juga sirri dengan lagu yang didengar itu sah mungkin ya. contoh ya. contoh ini mungkin sedikit uh, tips atau pandu panduan -pandu, dalam uh. dalam psikologi ada yeah. salah satu yang uh, satu teknik iaitu teknik kita kena jauh daripada trigger Betul. maknanya kalau lagu tu buatkan kita trigger teringat di uh, masa ni LRT kan <laughs> dia ni <laughs> masa aku tengah beli donat dengan dia ni so lagu-lagu itu dalam psikologi kita kena avoid kita hmm. kena, kena kena jauhkan diri termasuklah tempat-tempat yeah. yang mengimbau memori Nostalgia itu luka-luka eh. itu contoh tuan-tuan hmm. tuan-puan tuan contohlah trauma hmm. Uh, satu orang tu dia pernah kena pukul kena kena uh, mungkin mm -hmm. kena sesuatu jadi yang besar dalam hidup yeah. dia dekat satu lorong tepi tu yeah. maka dalam psikologi kalau orang tu lalu balik tempat tu mm -hmm. dia akan mengimau balik luka-luka mm -hmm. itu dan benda tu akan membanturkan <coughs> proses dia untuk healing sebab tu tuan-tuan <coughs> mendengar lagu yang mem <coughs> mengimau memori pergi ke tempat yang mengimau mm -hmm. trauma itu perkara yang kita kena jauhkan kalau kita nak sembuh mm -hmm. daripada kekecewaan dan luka-luka dalam ujian kehidupan kita mm -hmm. hatiku luka ada sikit <coughs> <coughs> InsyaAllah kita akan sambung lagi. Kita akan tamat di TV3. Kita akan sambung lanjutan 30 minit siaran tambahan TV9 untuk akhlak healing atau hilang. Terus kekal bersama Taknyala Ustaz. Biar tahu, jangan keliru. Fatah dahan menimpa duri subur tanaman di pinggir rawa dugaan Tuhan. Penguji diri teguh iman membendung kecewa. Para penonton, ibu-ibu, ayah-ayah bakal penghuni syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita masih lagi dalam tayar ustaz. Biar tahu jangan keliru, lanjutan 30 minit siaran tambahan di TV9 bersama dengan Fadli ustaz samaizan nazri dan Fadli ustaz. Kita ucap jutaan terima kasih kepada para penonton ya. yang sudi mengajukan soalan dan juga kemusykilan. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberkati program kita tadi oleh ustaz pada pagi ini dan memberikan jalan keluar mungkin kepada mereka yang diuji dengan masalah ditimpa dengan kesusahan semoga diberikan jalan keluar oleh Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah kepada ustaz sedikit lanjutan daripada apa ustaz kongsikan tadi di TV3 sebelum kita tamat tadi berkenaan dengan salah memilih cara healing antaranya dengan memilih hiburan yang melalaikan yang mengingatkan mengimbau nostalgia yang tidak bagus hmm. uh, untuk uh, anggap apa dalam kita nak meneruskan kehidupan move on ni terkadang kita ter tersalah memilih lagu-lagu yang mungkin mengimbau kehidupan yang dulu saat sakit kecerahan. Tadi kita sebut pasal trigger, trigger kena jauh kena beli trigger. So hmm. kalau lagu-lagu tu mengimbau kisah-kisah, maka itu kena kena jauh. Mm -hmm. Yang kedua adalah lagu-lagu yang membuatkan kita ini makin mengingati manusia. Yeah. Kita mendewakan, glorify mm -hmm. satu manusia mm -hmm. itu, maka benda tu akan buatkan kita makin serabut. Sepatutnya lagu-lagu yang kita kena tukar yang kena dengar mm -hmm. adalah lagu-lagu yang buatkan kita makin ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ingat pada pengorbanan Nabi Muhammad SAW. Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang akan membantu kita dalam proses ketenangan dan kelapangan tu. Itu satu bab lagu. Anak saya nak tambah satu mm -hmm. lagi lah satu lagi, ada orang, dia mungkin dah tak dengar lagu tapi dia akan spend masa dia untuk dekat social media, hmm. habiskan masa dia tak apalah aku layan lah video-video hmm. yang ada dekat Betul. social media ni, posting-posting kawan-kawan aku tuan-tuan perempuan, dalam satu kajian dalam psikologi, addiction of social media ketagihan dalam social media ini akan membuatkan kadar stres, anxiety dan depression semakin meningkat. Allah Kenapa? Allah. Antara justification dia, antara dia punya reason dia sebabnya adalah bila kita tengok social media, kita kan ada friend dengan orang, yeah. ada follow orang. Allah. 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 Bayangkan waktu tu kita tengah bergaduh dengan suami. Allah. Kita pula buka pula kita punya Allah. social media, kita nampak kawan baik kita Allah. tengah bercuti melancung kat Paris dengan suami. Terima. Alhamdulillah, bersyukur Allah berikan suami yang baik, bak malaikat yang turun dia syurga untuk memeluk cinta dan hati ini untuk bawa ke syurga selamanya kita ni pun tengah bergaduh dengan suami kita ni, waktu tu kita dah sabar Betul. bagusnya, untungnya aku dapat suami Betul. macam tu, Betul. suami aku tak guna mula ada perbandingan dan hmm. adakah kita akan syukur kita akan makin kurang syukur. Betul. Bahkan Allah sebut dalam al-Quran wa istazanna rabbukum la in syakartum la aziidannakum wa la in kafartum inna adhabi lasyadid. Siapa syukur pada aku, aku akan tambah lagi nikmat. Tapi siapa yang tak syukur, sesungguhnya azab aku ni sangat keras dan sangat pedih. Sebab tu kenapa social media ni adalah satu platform yang kita kena kurangkan bila kita dalam proses penyembuhan. Hmm. Kalau contoh pergi melancong, jangan sibuk dengan social media kita ni. Kita tolong orang lain pula bercuti. Kita pula tambik kan angle angle yang terbaik <laughs> kita yang keluar duit kita yang habis masa kita yang <laughs> menabung untuk orang lain yeah. bukankah sepatutnya kita yang dah keluarkan duit nak pergi melancung ni untuk kita yeah. untuk kita melalui dan menikmati perjalanan kita melancung dan bercuti ini hmm. supaya balik balik bawa kekuatan yang baru. Betul. Jadi social media kena dikurangkan, kena avoid lagi-lagi dia akan buatkan kita makin mula membanding-bandingkan keduniaan kita dengan keduniaan orang lain. Hmm. Akbar. sebab tu ada cerita orang beli rumah baru, dia nak rumah baru. Orang hmm. beli kereta baru, dia nak kereta baru. Itu pasal saya minta tuan datang rompak saya punya rumah cerita Piramli. <laughs> <laughs> tak tahan dengan kehidupan, isteri dia kena minta aje <laughs> masya-Allah ya, sama Allah. Akhirnya dia kos pula Saya orang kaya lah Dulu, dia kata. dulu. Sekarang dia jadi jatuh Papa kedana dia Di antara Kisah yang Ada ibrah yang besar lah Betul. Walaupun nampak Seperti jenaka Hiburan dan sebagainya Baik uh, Kita nak tanyakan lagi Yang Fatih Ustaz ya. Nurul Huda Tajuddin Di Facebook soalan yang berikutnya Mengapakah ada Di antara kita Yang terus hilang Rasa keyakinan Pada diri sendiri hmm. Sehingga rasa Ingin mati Setelah <coughs> Setelah mendapat tahu Penyakit serius Yang melanda diri dan apakah peranan yang boleh dilakukan untuk kita membantu mereka yang seperti ini Ustaz. Kadang-kadang ada orang dia okay. healing dengan cara sampai nak cederakan diri dan sebagainya. Hmm. Biarlah aku mati tak apalah, bukan orang peduli aku. Dia rasa diri dia macam tu. Ya. Macam mana tanggungjawab kita juga? Okey, kita kena tahu tau, satu benda. Kadang-kadang bila kita nampak ada orang yang dia ni nak bunuh diri, hmm. nak kelatangan. tangan, angkau ah, ni jauh dengan Allah ni ni kurang iman kau ni. Yang mm. kau ni cuba bobok semayang sikit. Astagfirullah. Kenapa ayat tu jangan sebut? Sebab mm. bila kita kata kat <coughs> orang kau ni jauh dengan Allah ni, mm -hmm. seakan-akan kita yang tak rasa macam tu, kita didekat dekat pula dengan Allah. Bila masa Allah pula Allah kita Allah. dilantik oleh Allah untuk kira jarak orang tu dengan Tuhan? Allah. So sebab tu kenapa jangan sebut perkataan ni pada orang yang sedang diuji. Maka baguslah puan sebut tadi, Puan Huda, mm. macam mana kita nak bantu dia. Tuan-tuan dan puan, dalam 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 psikologi, ada satu penyakit yang dinamakan sebagai depression. Mm -hmm. So, depression ni, orang yang depression, dia sakit. Dia bukan buat-buat sakit. Dan orang depression, dia ada tiga ciri-ciri. Pertama, helpless. Kedua, worthless. Mm -hmm. Yang ketiga, useless. Dia akan rasa diri dia tak boleh lagi dibantu. Tak ada orang boleh tolong aku, tak ada orang boleh faham aku. Aku ni memang macam lah hidup aku. Mm -hmm. Helpless. Worthless, dia rasa diri dia tak berharga lagi dah. Yeah. Ketiga, useless. Dia rasa diri ni tak berguna, diri ni beban pada keluarga, beban pada masyarakat. Aku ni ada ke, tak ada ke, sama je. Allah. Inilah yang membawa kepada seseorang hmm. itu mungkin nak cederakan diri hmm. ataupun lebih lagi daripada itu. So apa yang kita boleh buat sebagai mungkin kita ada kawan yang macam tu, kita ni ada, ada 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 ahli keluarga yang diuji begitu, hmm. apa yang kita kena buat dua perkara. Uh, secara ringkas, pertama, berhenti bagi nasihat. Mula jadi pendengar yang baik. Yeah. Sebab kita ni sibuk nak bercakap yeah. tapi kita tak sibuk nak mendengar. Yeah. Bukankah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila so sahabat datang cerita masalah, Nabi yeah. tak pernah potong pun perkataan sahabat. Mm -hmm. Nabi akan dengar sampai habis baru Nabi bagi nasihat. Mm -hmm. Kita pula orang tak habis cerita lagi. Mm -hmm. Ah, tak apa aku dah tahu masalah engkau. Mm -hmm. Ah, tak apa aku pun hadap masalah <laughs> macam kau ni. Eh, <laughs> orang lain <laughs> engkau lah Orang yang depres tu lagi depress. Yeah. Dan itu kadang-kadang tuan perempuan macam inilah saya saya sebut bila saya dalam bidang psikologi kan. Kebanyakan orang yang dia cederakan diri. Ya. Yeah disebabkan oleh lidah-lidah kita. Mm -hmm. Bukan disebabkan oleh pisau-pisau yang mereka ambil. Betul. Bukan disebabkan oleh alat-alat yang mereka gunakan untuk mencederakan diri. Sebab tu hati-hati dengan lidah, kata ulama lidah mm -hmm. ini lebih tajam daripada pisau. Kita risau kita telah membunuh mereka dengan lidah-lidah kita. Yeah. Ha, sebab tu pertama, berhenti bagi nasihat, mula untuk mendengar. Mm -hmm. Sebab dengan mendengar separuh masalah dan beban akan hilang kalau kita pergi jumpa psychiatrist, jumpa dengan clinical psychologist. Tuan-tuan, hmm. puan tahu tak apa yang kita kita akan dapat? Kita bukan akan dapat kita bukan akan dapat ceramah motivasi. Kita akan dapat sesi untuk mereka mendengar kita. Hmm. Dan inilah kelapangan bagi satu manusia bila dia ni didengari. Pertama. Yeah, betul. Sebab dunia sekarang hmm. semua orang nak bagi pendapat. Dunia hmm. sekarang ramai orang nak bercakap tapi tak ramai orang nak memahami. Itu pertama. Yang kedua adalah bagi tahu pada mereka yang kita ada dengan mereka. Mereka ini kami sayang. Mereka ni penting di sisi kita. Dengan rasa diri itu penting, rasa diri disayangi, itu proses untuk orang depression yang ada masalah kesihatan mental akan kuat balik dalam kehidupan. Aku dia ada anak ni, takkan aku nak cedera diri. Aku ni ada isteri yang sayang aku. Takkan aku nak tamatkan riwayat hidup aku. Aku ada mak ayah yang sayang dan dan, dan kasih pada aku. Takkan aku nak Rosakkan diri aku Dengan rasa diri itu Dihargai dan disayangi Itu akan menguatkan Satu orang manusia ini Untuk terus sembuh Dalam kehidupan mm -hmm. Allah Ta'ala Jadilah pendengar Yang setia dan hebat Bukan sekadar pemberi nasihat Kerana ha. terkadang Nasihat tidak memberikan bekas Hanya ha. Suara yang diluahkan Dan yang didengari Itulah Antara momen yang hebat Yang boleh Menjadikan healing Dalam kehidupan seseorang Ustaz. Benar. Baik Nur Azaziah Wan Aziz Di Facebook Soalan yang berikutnya Fadhil Ustaz. Untuk menggembirakan hati diri sendiri, Kak Noh suka melakukan apa yang Kak Noh suka. Sebagai contoh, menggembirakan orang untuk memberikan hadiah. Suka tengok orang buat kebaikan dan teringin nak ikut orang yang baik. Salah satunya bila tengok ataupun ternampak tandas yang kotor, di sesuatu tempat teringin untuk basuh dan bersihkan. Adakah hmm. itu juga salah satu healing untuk menghilangkan kesedihan. Terima kasih dari Kak Noh Besu. Allah Rasa macam nak kena jemput kawan datang rumah lah. <laughs> macam menari ni. Menari. Okey, ni ni paling terbaru yang saya dapat yeah. kan? daripada salah seorang yang saya jumpa kan. Yeah. Dia bagi tahu dia memang melalui fasa dia dah nak tamatkan riwayat hidup-hidup hidup dia. Allah. Dan <coughs> dia kongsikan saya macam mana hari ini dia boleh kuat daripada daripada semalam. Mm hmm. Satu hari tu dia pergi jumpa kawan-kawan dia. Mm hmm. Hari ini aku nak belanja kau makan. Dan dia realize bila dia belanja kawan dia makan, mm -hmm. dia makin lapang. Dan waktu tu dia belanja lagi kawan-kawan yang makan. Dia ajak makin ramai lagi. Rupa-rupanya, baru dah dia realize hmm. dengan kita menggembira dan membahagikan orang lain, Allah akan bahagiakan kita. Dan seperti mana ada satu lagi seorang-seorang so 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 uh, kenalan saya ni, dia Allah uji dengan kanser stage 4. Allah. Doktor kata dah tak adalah harapan dah ni, memang hmm. tak lama dah ni. Dan dia tunjukkan saya gambar badan dia yang dah kemoterapi, radioterapi, hmm. apa segala terapi lah. Maksudnya dia pergi untuk ikhtiar tu, bukan hmm. dia tinggalkan ikhtiar. Ya. Yeah. Bila doktor kata dah tak ada harapan Maka dia buat keputusan untuk nak pergi Ziarah kawan-kawan dia yang kanser juga Tuan-tuan mm -hmm. puan, puan Saya pendekkan cerita Kenalan saya ini Dia bercerita kat saya sebelah saya Dia kata Bila dia ziarah sahabat-sahabat yang diuji dengan ujian yang sama dengan dia mm -hmm. Sampai satu bilangan nombor Yang dia dah ziarah Rumah yang dia ziarah Dia balik bertemu dengan doktor Doktor telah sahkan dia Bebas daripada cancer Allahuakbar sebab bila kita menggembirakan umat Nabi, Allah akan gembirakan kita hmm. bila kita gembirakan hamba-hamba Allah Allah akan gembirakan kita, sebab itulah bahagianya bila kita boleh membahagiakan orang lain, hmm. berkongsi kebahagiaan dan apa yang Kak Noor buat itu adalah salah satu cara healing Betul. yang Nabi buat, bukankah hmm. Nabi turun daripada Gua Hirok untuk apa? untuk menyampaikan berita kegembiraan dan kebahagiaan kepada hmm. seluruh umat, maka Allah telah bahagiakan baginya. Hmm. Mudah-mudahan terjawab soalan sahabat kita yang bertanya, banyak lagi akan kita kongsikan untuk akhlak healing atau hilang terus kekal bersama taila ustaz biar tahu jangan tiru Silara Pujangga pernah menyebutkan bukan berat bebanan yang membuatkan kita tertekan atau stres tetapi oleh sebab lamanya kita memikul beban tersebut dan dengan cara berkongsilah pasti ia akan meredakan sedikit sakit di hati kita. Saudara, kita masih lagi bersama dengan Fadhil Ustaz Sama Izzahar Nazri untuk kita meneruskan topik akhlak healing atau hilang. Saudara, saya kira mungkin aa, lama kita bersiaran ni saya mengharapkan tuan-tuan tidak hilanglah di, kaji, di hadapan Kaji TV ni kerana kita nak kongsikan banyak lagi berkaitan dengan healing atau hilang. Fadil Ustaz, kita ada soalan Wak di Facebook hanya dengan mengingati Allah hati akan menjadi tenang ala ala bi tutmainnal qulub tu ayat dia dan bolehkah ustaz memberikan sedikit penjelasan tentang ayat ini dan kaitannya dengan healing biar tahu yang keliru yang ada mungkin juga ada sedikit amalan-amalan uh, ke ayat dalam Quran untuk kita menghilangkan uh, ataupun kaedah menghilangkan uh, stres ataupun tekanan kita Hati akan tenang bila kita hampir dengan Maha memberi ketenangan. Hmm. Hati akan bahagia bila kita hampir dengan Maha memberikan kebahagiaan. Maka kalau kita jauh dengan Maha memberi kebahagiaan, Maha hmm. memberi ketenangan dan pasti kita takkan bahagia dan juga tenang. Dan disebabkan itulah saya nak kongsikan satu keadaan ketika Allah Subhanahu Wa Taala ni satu sirah cerita kisah menarik ni pasal kisah nabi yang telah ditelan oleh ikan. Ha, siapa nama Nabi itu? Nabi Yunus, Yunus. alaihi salam. Nabi Yunus alaihi salam adalah satu Nabi yang mana Allah telah uji baginda berada dalam tiga kegelapan yang mustahil bagi logik manusia untuk dia selamat. Hmm. berada dalam kegelapan malam, kegelapan dalam laut yang dalam dan juga dalam perut ikan. Hmm. Bayangkan tuan-tuan dan -tuan, puan kalau kita ada dalam tu dah lah, wifi pun tak ada, handphone <laughs> pun tak ada, memang tak selamat dah macam nak, Memang pendek hmm. ceritanya kita tunggu hmm. mati je lah TikTok <laughs> TikTok pun tak ada, <laughs> macam mana kita nak post nak bagi tahu kan? Hmm. Waktu itu apakah amalan yang Nabi Yunus yang Allah rakamkan dalam Al-Quran iaitu lafaz doa ataupun zikir Nabi Yunus la ila Ha illa anta Tak ada Tuhan selain engkau ya Allah Subhanaka ini maha suci engkau ya Allah Kuntum minal zalimin Sesungguhnya aku yang telah zalim hmm. pada diri sendiri apa jadi tuan-tuan perempuan? Dengan zikir ini, doa ini, permohonan ini daripada Nabi Yunus kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah telah keluarkan Nabi Yunus daripada perut ikan, daripada dalamnya laut dan juga kegelapan malam selamat akhirnya asbab permintaan dan pergantungan Nabi Yunus AS dengan melalui perantaraan doa ini. Tuan-tuan perempuan, kenapa Allah rakamkan kisah ini dalam Quran? Kita mungkin tak berada dalam tiga kegelapan laut perut ikan dan uh, pekatnya malam. Mm -hmm. Tapi mungkin kita sekarang berada dalam kegelapan-kegelapan ujian kita. Okay. Dan bagaimana untuk keluar daripada kegelapan ujian itu? Dengan amalan zikir ini, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Amalkan zikir mm -hmm. ini, moga-moga Allah tunjukkan jalan keluar daripada kegelapan-kegelapan. Yang kita rasa kita tak boleh selesaikan, kita tak nampak jalan keluar, tak nampak solution, Allah akan bantu lorongkan jalan keluar bagi semua masalah-masalah kita. Hmm, hmm. Ada soalan, so, apakah kubur yang berjalan dengan penghuninya? Soalan ini pernah ditanya oleh seorang Yahudi kepada uh, Sayyidina Umar Al-Khattab. Jadi saya dulu kata kalau kamu boleh jawab aku masuk Islam. Oh. Akhirnya jawapan yang diberikan ialah Nabi Yunus alaihi salam dan juga ikan yang menelannya Hebat masya-Allah. Dan akhirnya memulai Islam yang tersebut sebut. Aduh saya teringat kisah ini kongsikan oleh satu orang ulama. Jadi hebat kisah tersebut. Jadi kadang-kadang dengan cara berteka-teki ni juga menjadi satu hidayah juga kepada orang lain Ustaz. Jadi hmm. hari ini kita tak ada teka-teki. Tak ada teki. soalan yang berikutnya mungkin kita boleh raikan lagi uh, daripada sahabat kita Intan Zurina Abdul Razak di Facebook. Ustaz. Apakah impak atau kesan atau implikasi kepada seseorang seandainya dia memandang remeh hakikat yang dia amat memerlukan time out untuk healing hmm. kerana dia berpandangan hanya orang yang lemah memerlukan proses healing. Ustaz, di zaman kini orang yang berada ataupun orang yang senang mampu untuk healing ke mana-mana. Sedangkan orang yang kurang senang atau berada hanya mampu melihatnya. Dan menambah rasa down mereka Mohon nasihat Ustaz Allahuakbar Cabaran ni Ustaz ha, Hal ni healing-healing Healing untuk orang lemah je ni kan? <laughs> Hapi berjalan-berjalan hmm. ni Untuk orang yang hmm. lemah Orang lelaki mana, mana boleh lengah-lengah Kena sampai lunyai ni Mana boleh lemah-lemah <laughs> macam ni kan Tetapi perempuan Nabi Musa AS Ketika mana Nabi Musa ini uh, Telah terbunuh Satu orang di Mesir Dan waktu itu Nabi Musa AS Keluar daripada Mesir Pergi ke Madian itu sebenarnya adalah proses bagaimana Nabi Musa nak heal daripada luka-luka, kekecewaan, kesusahan dia. Dan akhirnya Allah perintahkan Nabi Musa buat apa? Terus lari ke? Tak. Hmm. Kembali semula ke Mesir untuk sampaikan dakwah pada Fir'aun yang dulunya adalah bapa angkat dia sendiri. Hmm. Ini menunjukkan bahawa... Proses perlukan ruang, jarak, masa ini juga dilakukan oleh para Nabi dan Rasul. Dan yeah. ialah teknik cara bukannya lemah tapi mengumpul kekuatan Tuan-tuan, puan-puan, contohlah kan. Saya punya tap ni tak berat pun. Mm -hmm. Bayangkan kalau saya pegang tap ni sejam. Beratnya tetap sama tapi saya dah mula rasa berat. Bayangkan saya pegang tap ni dua hari. Mm. Dah gigil tangan saya. Kenapa? Sebab tap ni berat sangat ke? Tak. Sebab kita dah mula untuk penat. Mm -hmm. Kalau tap pegang dua hari pun kita dah penat, apatah mm -hmm. lagi berbebanan ke ujian-ujian kehidupan kita. Yang kita perlukan masa untuk letak sekejap. Mm -hmm. Kan legakan tangan, mm -hmm. dan waktu tu kita ambil semula. Masalah kita adalah bila kita letak, tak ambil dah. <laughs> kita tinggal <laughs> macam tu je. Jadi kita akan invite banyak mm -hmm. lagi masalah-masalah yang lain. Sebab itulah proses healing perlukan jarak masa ni adalah proses kita letak sekejap kumpul kekuatan dan kita ambil semula dan yang kedua ah senanglah healing-healing ni orang duit boleh lah kami hmm. ni yang mungkin cukup-cukup makan ni macam mana Betul. siapa kata perlu healing mesti pergi luar negara hmm. siapa kata pergi healing mesti keluar duit banyak Betul. cukup hanya kadang-kadang sekadar bawa isteri anak-anak hmm. pergi bersiar kat taman sebelah pun Betul. dah boleh jadi healing moment dengan anak-anak letak handphone hmm. simpan semua kat, kat, handphone hmm. kat rumah ni masa boleh duduk kan makan berkilah sikit-sikit dekat, dekat taman Berpiknik ha, berpiknik kan walaupun kita rasa biasa tapi memberi impak yang luar biasa pada hati-hati anak-anak dan isteri mm -hmm. baru dia tahu rupanya ayah kami ada ayah sebab sebelum ni ayah kat rumah ni mempon asyibuk dengan dimi sosial media letak mm -hmm. tetap tepi tuan-tuan duduk kat taman simbang anak sekolah macam mana kan tanya khabar anak yang mungkin dah lama kita tak jumpa ke kita balik dah malam mm -hmm. inilah yang dikatakan proses untuk kita heal daripada luka-luka dan juga kesakitan-kesakitan asbab hujan-hujan hmm. Allah berikan kepada kita. rupa Rupanya hmm. Allah bagi hujan itu untuk buatkan kita makin rapat dengan keluarga hmm. yang selama ni kita tak mikir sah pun. Mhm. Allahuakbar. Jadi itulah antara cabaran dalam kehidupan yang terkadang uh, kita rasa tak mampu untuk kita tanggung macam Ustaz kata tadi lah tak bila pegang lama-lama sesuatu bebanan kalau cuba kita tinggalkan sekejap lepas sekejap tapi hmm. jangan tak ambil pula nanti orang lain pula ambil kan betul <laughs> <laughs> dia punya misalan yang cukup <laughs> luar biasa yang sekira uh, untuk penghujung siaran kita pada hari ini mudah-mudahan apa yang kita dengar dapat kita sama-sama amalkan dan juga sampaikan terkadang ada orang pula ditimpa dengan ujian yang sama dan berulang pula tu bertimpa-timpa Mungkin sedikit penutup sebagai kesimpulan jugalah untuk menjawab soalan tersebut mm -mm. Mm -hmm. Allah bila berikan ujian Allah nak bawa kita makin dekat dengan dia yeah. Dan setiap ujian Allah turunkan dengan tujuan-tujuan tertentu yeah. Ada ujian mm -hmm. Allah turunkan untuk kita meninggalkan satu-satu maksiat itu mm -hmm. Maka kalau kita tak boleh tinggalkan maksiat itu Maka Allah akan tetap uji dia dengan ujian yang sama sebab tu kadang-kadang kenapa aku kena kenapa lah aku asy kena uji dengan ujian yang sama mm -hmm. kenapa sebab kita sebenarnya masih belum lulus lagi ujian tersebut yeah. sebab itu kita masih lagi dalam ujian yang sama dan tuan tuan tu, perempuan sebagai kesimpulan dan juga penutup berkenaan dengan tajuk kita hari ini adalah macam yeah. tu tuan-tuan kita jangan hidup ikut kehendak kita kita lahir dengan kehendak Allah kita mati pun dengan kehendak Allah tapi kenapa kita serabut dan sukar nak berdamai dengan takdir sebab kita nak hidup isi kehidupan kita mengikut kehendak kita tuan-tuan perempuan kita hanya perlu penuhi kehendak Allah berapa lama 60 tahun 70 tahun dan bila pula kehendak kita akan dipenuhi Allah pula akan penuhi kehendak kita selama-lamanya nanti di akhirat by right 60 tahun pun ini kehendak Allah Allah akan penuhi kendak Allah kena kita pula 60 tahun tapi Allah ni bukan hanya maha adil Allah ni maha kasih 60 tahun penuhi kendak Allah taat perintah Allah jauhi larangan Allah buat baik pada manusia maka Allah pula akan penuhi kendak kita selama-lamanya mm -hmm. kalau orang tanya aku dah penat dah bila sampai bila aku nak semayang jawapannya tuan-tuan puan-puan sampai bila nak semayang sampai bila nak taat perintah Allah sampai mana sampai bila nak nak beribadah kalaulah esok pagi kita meninggal Sampai esok pagi je lah kita semayang Kalau esok pagi kita meninggal Sampai esok pagi je kita ibadah Sebab hmm. selepas ini Tiada lagi ibadah Betul. Yang hanya ada adalah azab Dan juga ganjaran buat kita hmm. So selagi kita masih hidup Inilah masa sebaik-baiknya Untuk kita penuhi <coughs> kendak Allah Dan tuan-tuan perempuan Saya nak ulang sekali lagi Sebab ayat ni sangat memberi kesan Dalam hidup saya Dan dalam, dalam menjalani kehidupan Tak ada satu luka pun Yang sia-sia Walaupun luka tu kita tak suka sebab yeah. kata Maulana Rumi aku mencintai masalah aku sebab aku tahu yang memberi masalah itu sangat mencintai aku dan yang memberi itu pastinya yang maha mencintai yeah. Allah Subhanahu wa taala Allahu akbar masyaallah tabarakallah satu uh, tarbiah yang cukup luar biasa satu nasihat yang cukup berguna mudah-mudahan kita dapat jadikan azimat dalam kehidupan kita Fadil kita tutup dengan sedikit doa ringkas mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati majlis kita program Tanyalah Ustaz kita pagi ini Auzubillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Wassalatu salamu ala ashrafil anbiya ibn mursalin wa ala alihi wa ajma'in Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Tuhan yang menguasai langit dan bumi Tuhan Maha Pengampun Maha Pengasih Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Ampunkanlah kami, Ya Allah. Kedua-dua mak dan ayah kami adik-adik kami, sahabat-sahabat kami, guru-guru kami serta dosa-dosa seluruh muslimin dan muslimat. Astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat. Ya Allah, pandanglah umat Muhammad ini ya Allah. Kau kurniakanlah hidayah pada umat Muhammad ini ya Allah. Amin. Kau kasihanlah umat Muhammad ini ya Allah. Ya Allah, kalau ada di antara kami yang sedang sakit, kau kurniakanlah kesihatan buat mereka ya Allah. Amin. Kalau ada di antara kami yang sedang diuji dengan hutang yang banyak ya Allah, kau langsaikanlah hutang mereka ya Allah. Amin. Kalau ada di antara kami yang sedang diuji dengan tit pada titik terendah dalam kehidupan, maka kau angkat dan tunjukkanlah jalan keluar bagi masalah-masalah mereka ya Allah kalau ada di antara kami yang cuba nak dekat dengan kau nak bertaubat dan berhijrah kembali pada engkau kolorongkan mudahkanlah perjalanan dia untuk kembali taubat pada engkau ya Allah Bila. ya Allah kurniakanlah kesembuhan bagi setiap luka-luka yang kau hadiahkan buat kami Moga-moga luka ini buatkan kami makin hampir pada engkau dan kau pandang kami dengan rahmatmu. Rabbana zolamna anfusana wa illan taghfir lana wa tarhamna lana minal khasirin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa kina azaban naru nar Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya Rabbal Alamin Alhamdulillah, sekali lagi Jazakallah khair kepada Fadil Ustaz Izzah Nazri Untuk topik akhlak healing atau hilang Semoga apa yang kita dengar Apa kita sama-sama amalkan dan juga sampaikan Ayuh kita tangguh dengan Kafaratul Majlis dan Suratul As Subhanakallahumma bihamdika. Syahadu ala ilaha ila anta Astaghfiruka wa atubu bila Bismillahirrahmanirrahim Wal'asr Innal insana lafi khusr Ilal lazina amanu wa amilu salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis Sekian dengan mencari yang sempurna, sempurnakan apa yang ada kerana tidak ada yang sempurna melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.